Tuh, kakak bangun nak senang je yen tong bila dah macam. Senang je yen ci ima pai. Leg piece. Leg piece. Leg piece. Leg. Wah. Tu pak. Ya. Ha bro. Abi. Ke design tu. Mukong. Ya dik ke mukong ke jai ke. Sekarang tunggu video no, hau hau bangun tak? Mama tu tunggu dia. Ibu anda tunggu dia. Hmm. Ibu anda fast tak kita orang. Tunggu orang ini yen makong sih ingat tak? Yang agak sekarang tu yang ngau lagi punya, mama ini nak ising asap apa lagi, oats ke atau apa lagi, buang agak asap di finda, kena apa sah nak, sup kumbang mama ini put lagi pun. Ipi ka, ada pun yang ka. Ipi kumbang dia pula itu. Mungkin kalau waru dah, mungkin dia tak pergi dah. Kan dah. Kalau ni sudah jual ni dah, jadi tengok tangan tu jual. Hangun tu, sih ini sudah langgang jauh ke nuai dah. Asa jadi pasal tanggai ni. Siwa, wali san dapat video yang mesti. Woi dia hau ram ni yang cai, mama di cama yang orang yang aku pay lete. Tidak ada kenal tu. Ayah na, ram woi corona na na halaga mu mama lagi mabuk ta. Kita ngomong kat lazau na, pak ter aga, hau bro, pay cai no, madu. Nang sam di sandi dek ko next Saturday dek koi koi je tong ni nak sam sang. Sam sang, tu cakia ni. Tiada ni. Tiada. Tamu ni hilang ni dek. Tamu kiri sam sang. Nang sang tu kum jilu asyik nak kau pemalai nang kum. Tak mahu tu cari lagi na. Sama ni. Yang dah aku tu. Nang ni nak cari tukar. Aduh ini nanti oh. Kamu yang dah tunggu ni. Okay. Okay. Kita yang pakai memang kucu atang kita main. Hmm, yang mahal berapa? Yang ramai tu. Kau tahu kalau itu? Mereka mahu berjuta. Beetroot ki mahi dhuzo thakdo. Ay, adu hai chilo na, adu hai chilo. Thakdo, beetroot. Natte, ishi hai chilo na. Adu kutung antho. Ay, duk ni gamai dhe, chana ringe da. Ko roi thai adu. Wow, thank you. Beetroot na, mahi. Nang yen ma fai, so sik te na. Um, lai ti ingi thami ra. ลางกี่ทำอยู่วะมันรุ่นหลังกี่นะป่ะมันอาจจะต้องตัวเองนะป่ะมันนี่จะมีหน่อยไม่ได้บรรจักษ์สาวยิงหน่วยเตะมันนี่มาดิ5 years
Saya phone tu ramai. I mama pernah mesti kira nak kapi. Mak dah betik selai betul kira. Ini kan sokai dek kapur. Ini cakap tu kapan dia orang dia tu kain itu tu kapur. Nanti, mui di anggal wadi, wakar ye front line wakar kan none. Nampui di hundi survey tau orang ni nampui ya. 50 plus kya? Ada ke? Pizza kan oh, nang makan tu jauh nang iyo oh, hamam. Ipa itu leg piece lagi punya. Ini sekarang kita lima. Canggih lagi ruang tu yang ni. Oh, mana? Pai boh itu dah lempat deh ni dah. Kamu sana lagi dah sahaja. Hai tu ni jahat tu na. Hei, ni kelas lagi tu na park set ke selalu cuma mana. Second pula. Tahu tak? Susah. Yang ni? Hai tu, jahat tu pun hai tu. Bye Mira, thamba ke nang sak sak. Nang sak sak apa tu yang luai tu? Nang kerja jahat tu sak sak tu itu. Leg pisau thangga lagi tu kerja cik itu ulta bye lagi nang. Kau pula, tinggi, cuma bakteri kali, bakteri bunong ni tinggi ke jauh macam mana itu? Kut na thang ke tau tu mai di nanggan noy nuri bakteri rasa le. Nanggan noy thang rasa tu jadi. Ayam tadi, yul nupan ni, tu. Ayam tadi tu thamo. Ayam tadi tu. Dedi tapi. Mami. Ayam tadi pesan saya tu. Bye Mira, ayat lagi. Ayam tadi tu mana? Isin tu tau juga tu mesti. Saja horo napa mcaasak tu hau hau na. Igi, ini aku sabak sikhari langga. Kya sabak sikhaiga? Baar betaunga. Baar me betaunga. Abi betaunga. तुम्हारे दिखाओ हाँ तुम्हारे दिखाओ क्या करके दिखाओ बांगी दिखाओ क्या नहीं अभी दिखाओ क्या है आप फुल लोटो भी दो लोटो हमारे लोटो है लोटो लोटो पुणे है क्या होगा बाय बाय मापाम चाचा जरो ये चल लगे शानव नहीं त्याम तमो मापानी